Ekspres Mutiara, hentian bas Majlis Bandaraya Kuala Terengganu. Bas Mutiara, nak naik bas tu lah nanti jam 9.30 bergerak. Yang depan tu, SP Bumi tu, My Bus, dan juga satu-satu lagi yang kat belakang sekali tu, bas yang bentuk rumah tu di Terengganu. Yang ni bas tempatan lah ni, ke daerah-daerah di Kuala Terengganu. Stesen bas ni sama je. Kalau dulu-dulu zaman tu kecil-kecil, kat sini hanya stesen bas untuk yang dalam negeri Terengganu, ke daerah situ sini, ke bandar situ sini. Nah, macam perhatian kepada semua penumpang. Dah memanggil dah. Siap panggil nama lagi. Lambat naik. Tak lambat sebenarnya, 10 minit lagi. Tadi kan Zul lalu depan tu, depan bas tu, driver bas tu tanya, nak ke mana? Dia cakap, hantar anak kau. Mutiara dah nak bergerak jam 9.30. Bye. Bye Azi. Bye Azi. Semoga perjalanan selamat sampai ke destinasi, dipermudahkan urusan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah, amin. Bas adik-beradik, bas Sani, bas Mutiara, bas SP Bumi, bas apa lagi yang ada tadi, yang tu je Zul tengok.